Assalamualaikum dan salam sejahtera. Utama TVA malam ini anda bersama saya Lukman Muhammad dan saya Akmal Saleh ini antara paparan utama malam ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng menjadi antara individu terawal di Sarawak yang menerima suntikan vaksin COVID-19 keluaran Pfizer BioNTech. Kata pakar perunding perubatan keluarga klinik Petra Jaya, Dr. Mazia Ishak segalanya berjalan lancar di mana suntikan yang diterima Ketua Menteri juga tidak menunjukkan kesan sampingan selepas 30 minit sesi pemantauan. Hari ini juga kita ada sesi uh, pembeksinan kepada uh, ketua menteri kita dan juga uh, beberapa orang VIP uh, yang mana kita telah selesai baru saja selesai tadi. Yang mana uh, proses dia sama juga macam tadi dan Alhamdulillah uh, pemantauan kita selama uh, 30 minit tadi tiada masalah dan semuanya telah selesai menerima suntikan sekitar jam 3 petang di Klinik Kesihatan Petra Jaya. Ini merupakan simbolik kepada pelancaran program imunisasi COVID-19 Sarawak dengan fasa pertama melibatkan petugas barisan hadapan. Ia kemudian disusuli timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan yang juga Ahli Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak Datuk Sri Dr. Sim Kui Hian dan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak Dr. Chin Zin Hing di Sarawak, pelancaran pertama rancangan imunisasi menyasarkan 97,000 petugas barisan hadapan, kebanyakannya terdiri daripada anggota perubatan, polis dan tentera. Sejumlah sekitar 2.2 juta rakyat Sarawak akan mengambil vaksin dan rancangan itu akan selesai pada Ogos 2021 menjelang rancangan nasional pada Februari 2022. Sementara itu, seramai 48 petugas kesihatan dari Klinik Kesihatan Petrajaya menerima suntikan dos vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech pada Jumaat. Menurut Dr. Mazia Ishak, semua petugas kesihatan yang menerima suntikan berada dalam keadaan yang stabil. Dan Alhamdulillah, selesai 48 orang, tiada masalah. Semuanya tiada masalah kesan sampingan. Dan semua sangat gembira lah teruja dengan pemberian uh, vaksin tersebut. Kata Dr. Mazia lagi, petugas yang menerima suntikan vaksin pada Jumaat juga akan turut bertugas pada majlis pelancaran program imunisasi COVID-19 Negeri Sarawak yang berlangsung di Stadium Perpaduan pada Sabtu. Sebagai antara individu yang terawal menerima suntikan, Dr. Maziah turut memberi jaminan bahawa vaksin Pfizer-BioNTech ini selamat digunakan selain menyuruh kepada masyarakat untuk terus menyahut saranan kerajaan dalam memutuskan penularan wabak ini. Sementara itu, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin Rantai. sekali lagi menyeru orang ramai untuk membuat pendaftaran vaksin COVID-19. Menurutnya jika semua rakyat memainkan peranan masing-masing dengan memberi kerjasama penuh, rantaian jangkitan ini dapat dilandaikan. Untuk sekali lagi supaya kita semua memainkan peranan masing-masing, menyokong usaha kerajaan dan negara untuk kita landaikan COVID-19 ni dan insyaAllah selesai dengan cara kita ramai-ramai uh, mendaftar diri kita untuk mendapat suntikan melalui apa nama ni aplikasi My Sejahtera. Tambahnya beliau tidak mengalami sebarang masalah selepas mendapat dos pertama vaksin berkenaan. Alhamdulillah saya hari ini hari kedua uh, selepas malam saya dapat suntikan uh, Vaksin Covid-19 uh, Semuanya berjalan dengan baik Saya yakin, saya kata ini adalah uh, Vaksin yang selamat Vaksin yang uh, berkesan Jadi ramai nak tanya saya hari ini Bagaimana keadaan saya Alhamdulillah Saya rasa sihat uh, Tak ada rasa demam uh, Tak ada rasa luar biasa uh, Makan macam biasa Selera pun macam biasa jadi uh, bagi saya uh, bahawa apa, vaksin yang saya terima ini uh, agak baik. Muhyiddin mencatatkan sejarah apabila menjadi individu pertama yang menerima vaksin Pfizer-BioNTech bersama Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah serta empat lagi pasukan barisan hadapan pada 24 Februari lalu. Beliau juga memberitahu dos kedua beliau akan dijadualkan pada 17 Mac ini. Sebagai tindakan selepas proses vaksinasi tambahnya, satu sijil akan diberikan menandakan kedua-dua dos telah diambil. Seramai 1 juta individu telah mendaftar sebagai penerima vaksin sejak pendaftaran itu dibuka secara rasmi 3 hari lepas. Bagi menambah lagi jumlah tersebut, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin sekali lagi menyeru kepada orang ramai untuk segera membuat pendaftaran bagi memutuskan rantaian COVID-19. Beliau yang juga Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan menjanjikan keselamatan suntikan vaksin tersebut. Pendaftaran melalui aplikasi MySejahtera antara lima kaedah pendaftaran secara dalam talian atau secara manual yang disediakan kerajaan untuk orang ramai mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Selain aplikasi MySejahtera, satu lagi kaedah secara dalam talian ialah melalui laman sesawang khas www.vaksincovid.gov.my. Manakala bagi pendaftaran secara manual, orang ramai boleh mendaftar dengan menghubungi talian hotline atau hadir di fasiliti klinik kesihatan awam serta swasta atau menerusi program bantuan bagi penduduk di kawasan luar bandar dan pedalaman. Malaysia telah mendapatkan pandangan dan penjelasan daripada ulama terkemuka dunia tentang hukum pengambilan vaksin COVID-19. Kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, beliau telah menghantar surat kepada beberapa ulama terkemuka bagi memohon penjelasan tentang isu berkaitan vaksin antaranya Imam Besar Al-Azhar Sheikh Ahmed Al-Tayyib, Mufti Mesir Syauki Al Alam dan Pengerusi Majlis Fatwa Kerajaan Emiriah Arab Bersatu Sheikh Abdullah bin Bayyah. Mereka sendiri amat kuat merujuk kepada pakar-pakarnya kepada mereka yang berautoriti diberi hujahan betapa pentingnya ikut kepada pakar bahkan salah satu min syurutil fatwa ialah rujuk kepada ahli ikhtisas Sementara itu pensyarah kanan Universiti Kebangsaan Malaysia Profesor Madya Datuk Dr Muhammad Izhar Arif Muhammad Kassim berkata terdapat tiga aspek penting bagi menentukan hukum halal dan haram sesuatu perkara antaranya merujuk kepada pakar bagi bidang berkaitan sekiranya tidak terdapat dalil atau bukti dalam al-Quran dan hadis. Ada tak sumber-sumber daripada haiwan yang tak disembelih? KKM dah maklum bahawa tidak ada sumber daripada haiwan Sementara itu, hukum penggunaan vaksin COVID-19 dalam kalangan masyarakat Islam khususnya di Sarawak diputuskan harus dan wajib diambil. Mufti Negeri Sarawak, Datuk Kipli Yassin berkata, pemvaksinan merupakan satu langkah penting bagi memastikan setiap individu terpelihara bebas dari penyakit. Hukumnya adalah harus dan wajib diambil bagi orang yang telah ditentukan oleh pihak kerajaan Malaysia siapa yang di, perlu diambil ketika itu uh, naklah kita mengambil eh vaksin itu insyaallah dengan satu usaha dan juga doa kita bersama supaya kita terpelihara dan dapat membendung eh supaya tidak lagi uh, menularnya Covid-19 ini yang sangat maknanya membahayakan dan boleh memudaratkan kehidupan kita dalam semua aspek eh kehidupan kita di di Malaysia, di negeri Sarawak, di Malaysia, malah di seluruh dunia insyaAllah. Katanya lagi keputusan itu juga disokong oleh kaedah fiqh seperti kemudaratan itu mestilah dihilangkan dan urus tadbir pemimpin ke atas rakyat adalah berlandaskan kepada maslahah. Tidak boleh memberi mudarat dan tidak boleh membalas kemudaratan dengan kemudaratan. So kita tahu ada kemudaratan yang dibawakan oleh COVID-19, lah. jangan kita biarkan kita dalam keadaan kemudaratan. So kena ambil tindakan-tindakan tertentu eh, dengan kita menjaga SOP dan sebagainya dan termasuklah dengan pengambilan vaksin COVID-19 itu tadi. Nah, jadi maknanya kita nak buang kemudaratan itu. Walau bagaimanapun, wanita mengandung dan ibu yang menyusukan anak akan dikecualikan daripada program vaksinasi COVID-19. Kata pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak, Dr. Chin Zin Hing, ia selaras dengan carangan pertubuhan kesihatan sedunia WHO. Katanya WHO tidak mengesyorkan vaksinasi bagi wanita mengandung pada masa ini kerana pihaknya masih belum mempunyai data mencukupi mengenai perkara tersebut sama ada ia selamat atau tidak untuk fetus selain wanita mengandung pengecualian turut dibuat bagi individu yang mempunyai secara alergi teruk individu yang didapati positif covid-19 dan individu yang mengalami komplikasi sistem imun apa yang pasti kata Dr. Chin, vaksin memberi keyakinan bahawa vaksin berkenaan adalah selamat dan berkesan untuk orang berhadapan pelbagai keadaan yang berkaitan dengan peningkatan risiko penyakit teruk. Ini termasuk mereka yang mempunyai darah tinggi, diabetes, asma, penyakit paru-paru, hati atau buah pinggang dan jangkitan kronik yang stabil serta terkawal. Pengalaman menguruskan ketibaan vaksin COVID-19 jenis Pfizer BioNTech pada Ahad lepas menjadikan pasukan MAB Cargo Sendirian Berhad Mas Cargo lebih bersedia untuk mengendalikan kedatangan vaksin COVID-19 jenis Sinovac pada 27 Februari ini. Ketua Pegawai Operasi Maskargo, Kargo Muhammad Zulkifli Ujang berkata, walaupun vaksin jenis Sinovac berbeza pengendaliannya berbanding vaksin Pfizer-BioNTech, namun dengan pengalaman beberapa penambahbaikan dirangka terutamanya berkaitan proses pemindahan vaksin dari pesawat ke truk. Pesawat Malaysia Airline MH318 yang mengandungi vaksin jenis Sinovac akan tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kira-kira 9 pagi Sabtu dari Beijing China. Simulasi perjalanan sebenar proses vaksinasi yang dijalankan di daerah Tatau berjalan lancar. Menurut residen Bintulu, Jack Aman Luat, latihan yang dikendalikan pekerja kesihatan dan agensi berkaitan terbabit berjaya mengendalikan proses mengikut masa yang ditetapkan iaitu kurang dari 10 minit. Jadi kita percaya Simulasi ini nanti, maka kita terutama sekali kita hmm. menyebarkan siaran Dapat eh, daripada menjalankan uh, proses ataupun uh, vaksinasi ini nanti dengan uh, ayahnya lah itu juga hanya setengahnya. Hmm. Jadi ya uh, kita akan uh, menerima vaksin nanti mulai 5 hingga setengah. bulan kita mas nanti dan. Uh, seperti yang telah pun dinyatakan jadi apa uh, ya, hak KKM ataupun yang akan uh, diberi kesempatan lebih dahulu lah dan ia akan dilakukan di uh, Dewan uh, Besar Dewan Besar Malaysia Terdapat tiga pusat vaksinasi di bahagian Bintulu iaitu di Balai Raya Sebao, Dewan Sukan Tatau, Dewan Sri Kenyalang UPM serta ada cadangan mahu menjadikan auditorium BDA sebuah lagi pusat vaksinasi. Pusat kita telah pun memilih UPM sebagai satu satu pusat dan selain daripada itu kita juga telah mengenal pasti ya auditorium BDA sebagai tempat uh, yang kedua sebab uh, kita akan menggunakan UPM dan sekiranya jumlah uh, masyarakat yang uh, ada masanya nanti mungkin kemungkinan besar juga kita akan menggunakan uh, lah sebagai uh, pusat wahan Sementara itu, pegawai kesihatan Bahagian Bintulu, Dr Melving Chong berkata, tempoh masa daripada pendaftaran sehingga ke proses penerimaan vaksin adalah antara 7 hingga 10 minit. So, selepas uh, melalui a confirmed dosage, dia akan melalui counter ke yang kedua iaitu untuk pendaftaran. Tempat so, pendaftaran sana sudah akan menjelaskan, uh, uh, memberi uh, keterangan melalui uh, orang persetujuan untuk menerima vaksin. So, selepas itu kita akan uh, memberi nasihat uh, uh, dan juga uh, apa jenis vaksin yang akan diberi kepada uh, komuniti. Sementara itu, Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK daerah Tata menyambut baik usaha kerajaan dalam program vaksinasi COVID-19 kebangsaan. Harap peluang tu, atau ngarap ke semua orang rumah pajai, aneh ngarap ke jakut sebutu ngapa ke madia ke vaksin tu, nada ya, namanya nada memikir kesan ke mana Jadi aku harap ke semua bala kita, bala rumah pajai, aneh sekali kali ngarap ke jakut sebutu ngapa kenya Laban ada vaksin tu ditemu segi mana ya, segi berkesan, segi udah di

Dua kematian baru direkodkan melibatkan jangkitan COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 80 kematian dari keseluruhan kes positif yang dilaporkan di Sarawak. Kematian pertama membabitkan seorang lelaki warga tempatan berusia 59 tahun yang mendapatkan rawatan di Hospital Betong. Kes kematian kedua pula membabitkan seorang lelaki tempatan berusia 54 tahun yang dimasukkan ke Hospital Bintulu setelah disahkan positif COVID-19 pada 12 Februari. Sementara itu, jumlah kes baru COVID-19 di seluruh Sarawak pada Jumaat adalah sebanyak 250 kes yang mana Sibu merekodkan jumlah terbanyak iaitu 104 kes. Susulan situasi kes positif yang semakin meningkat, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Sarawak juga dilanjutkan untuk tempoh 14 hari berkuat kuasa 1 hingga 15 Mac ini. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak turut memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bagi Sentosa Sibu berkuat kuasa 27 Februari hingga 12 Mac 2021. Dalam pada itu, Malaysia merekodkan 2,253 kes baru COVID-19 dalam tempoh 24 jam lalu dengan tujuh daripadanya merupakan kes import yang menerima jangkitan dari luar negara. Ini sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 295,951. Dalam masa sama jumlah pesakit yang sembuh daripada pandemik berkenaan juga terus menunjukkan peningkatan dengan 385 kes dilaporkan sekaligus menjadikan angka kumulatif kes sembuh kini sebanyak 266846 Pertambahan sebanyak 11 kes kematian baharu turut direkodkan menjadikan jumlah kumulatif kes kematian sebanyak 1111 kes. Baik, Ahli Parlimen Santubong Datuk Seri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar yakin masalah air yang sering dihadapi rakyat di kawasan Lundu akan dapat diatasi dalam masa terdekat. Ini melihat kepada usaha yang dilakukan oleh kerajaan negeri melalui Jabatan Air Luar Bandar Jebab. Nah, jadi dalam keadaan saya mengikut pelan ditunjuk dengan saya tadi, saya cukup yakin dalam keadaan sekarang Apabila pelan jangka pendek ini siap boleh dilaksanakan oleh pihak kerajaan Jabatan Perbekalan Luar Bandar Sarawak, saya cukup yakin masalah yang dikomplain pada saya pada bulan 2 itu akan tidak berlaku lagi lah di kampung Seling, di kampung di bandar-bandar Lundu. -bandar Kena ini program jangka pendek. Yang jangka panjang hingga tahun 2020 eh 25, saya cukup yakin ini akan memenuhi semua keperluan. Beliau berharap agar projek baik pulih tersebut dapat disiapkan pada tahun 2021. Jelas beliau, projek bekalan air luar bandar BALB kawasan Bau, Lundu, Sematan yang turut dicadangkan di dalam Rancangan Malaysia ke-12 RMK12 kini berada pada peringkat rekaan dan survei. Ia meliputi pembinaan untuk membuat sambungan bagi sistem perpaipan bekalan air ke kawasan Lundu, Sematan dan Biawak. Seorang ibu tunggal yang terlantar sejak Oktober tahun lalu, susulan masalah saraf yang dialami selepas terjatuh mendapat perhatian Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, Datuk Sri Fatimah Abdullah. Itu. Alhamdulillah sekarang ini dari segi bantuan bulanan um, kalau tahun lepas 450 jadi tahun ini mereka akan mendapat bantuan sebanyak 800. Dan uh, sekarang ini menghadapi masalah kesihatan ya terlantar disebabkan uh, ada masalah saraf selepas uh, jatuh ya. sleep slip disk, uh, jadi perlu uh, dari segi uh, perubatan ya, dan uh, petang ini pun uh, pihak hospital akan mem, dengan bantuan ambulans akan membawa beliau untuk uh, membuat uh, penama uh, uh, menjalani uh, perubatan ya, selanjutnya. Difahamkan sebelum terlantar sakit, ibu tunggal terbabit melakukan banyak pekerjaan bagi memastikan kehidupan lima orang anaknya tetap terjaga. Lawatan yang dihadiri Datuk Seri Fatimah Abdullah bersama Menteri Muda KWKPK Datuk Francis Hardin Hollis dan pegawai daripada Majlis Bandaraya Kucing Selatan MBKS itu memperlihatkan keadaan kediaman wanita tersebut yang perlu dibaik-pulih demi keselesaan mereka. Kita tinggal dalam satu bilik um, jadi ada keperluan untuk kita uh, mempaik, membaiki lagi tempat uh, tinggal mereka itu dan kita sudah senaraikan tadi keperluan-keperluan dan ini luar daripada bantuan jabatan kebajikan kami kami akan usaha sendirilah yang ini ya dan kita akan dari segi proses misalnya mengecat bilik itu nanti kita akan bawa sukarelawan bahan-bahannya kita akan usahakan. kawalan sempadan negara akan terus diberikan fokus utama dan dikawal ketat pada 2021 serta diperkukuhkan dengan mentransformasi pengurusan dan tadbir urusnya. Kata Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin, ia adalah antara teras utama yang menjadi fokus Kementerian Dalam Negeri KDN tahun ini selari dengan perancangan dalam pelan strategik KDN 2021-2025 bagi memastikan keselamatan dan ketenteraman negara sentiasa terpelihara tambahnya pengurusan sempadan darat dan laut pada tahun ini akan diperkukuhkan melalui pendekatan lima sempadan hadapan iaitu sempadan utara Kedah, sempadan utara Kelantan, selatan Sabah dan Sarawak. Sebagai contoh keperluan untuk pembinaan pagar sempadan penggunaan teknologi terkini seperti CCTV, radar, serta drone dan teknologi-teknologi yang canggih. Pembinaan pos-pos kawalan adalah berbeza mengikut front yang berkenaan. KDN pada tahun ini juga akan terus memperkukuhkan dasar dan perundangan dengan melaksanakan kajian dan pindaan ke atas akta-akta di bawah bidang kuasa KDN bagi memperkasakan aspek penguatkuasaan. Usaha mementeras gejala dadah dan substan diberikan fokus di bawah teras tiga ini. Untuk itu, dasar pengalihan penyalahgunaan dadah dari hukuman penjara ke program rawatan dan pemulihan yang telah ditetapkan pada tahun lepas akan dimantapkan melalui penggubalan rang undang-undang baru yang akan dikenali sebagai akta penyalahgunaan dadah dan substance bagi menggantikan akta penagih dadah 1983. Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 5 menumpaskan kegiatan penyelewangan diesel susulan penahanan sebuah lori tangki di tepi jalan Bekenu, Jalan Miri Bintulu pada Jumaat. Menurut Komanda PPM Wilayah 5 SCP Samsul Kasim, lori tangki tersebut ditahan sekitar jam 8 pagi oleh seorang pegawai dan tiga anggota unit risikan Marin Miri semasa menjalankan tugas op landai dan op kontraban. Susulan itu, PPM membuat rampasan ke atas lori tangki yang dianggarkan bernilai RM135,000 dan minyak diesel bernilai RM34,400. Pasukan tersebut turut menangkap seorang lelaki tempatan berusia 48 tahun untuk siasatan lanjut. Kes diserahkan kepada pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Miri untuk tindakan lanjut di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Akibat daripada penularan COVID-19 tahun 2020 menjadi tempoh paling mencabar buat petroleum nasional berhad Petronas yang berpunca daripada ketidaktentuan harga minyak mentah global. Ini menyaksikan Petronas merekodkan kerugian selepas cukai sebanyak 21 bilion ringgit bagi tahun kewangan berakhir 2020 berbanding keuntungan selepas cukai sebanyak 40.5 bilion ringgit pada 2019. Petronas mengambil beberapa langkah efektif dalam menangani ketidaktentuan daripada permintaan lemah dan harga minyak mentah rendah. Ini adalah bagi memastikan daya tahan dan kemampanan kedudukan operasi dan kewangan dengan meningkatkan fokus terhadap pemampatan kos dan produktiviti tinggi. Sementara itu, bagi suku keempat berakhir 31 Disember 2020, Petronas merekodkan kerugian rosot nilai ke atas aset sebanyak RM1.3 bilion ringgit, menjadikan kerugian selepas cukai berjumlah RM1.1 bilion ringgit berbanding keuntungan selepas cukai RM4.1 bilion ringgit bagi tempoh sama 2019. Program realiti pertama terbitan TVS TV Stars akan mula bersiaran 16 Mac kelak. Sebagai permulaan musim pertama bakal memperlihatkan kebolehan bakat nyanyian para peserta. Musim kedua pula bakal memperlihatkan kemahiran pengacaraan manakala musim ketiga akan mengetengahkan kebolehan para peserta berlakon. TV Stars akan menampilkan penerbit, penyanyi dan penari dari TVS, JC sebagai pengacara. Manakala guru vokal, UD Seriesta, Ernie Zakri serta Amir Jahari sebagai juri tetap. Menurut ketua pegawai eksekutif TVS, TV Stars terbuka kepada semua tidak kira amatur atau profesional. Program ini bukan uh, terbuka untuk amatur sahaja ya tapi amatur dan juga profesional. Jadi kalau mereka profesional juga mereka boleh masuk if uh, kalau mereka rasa mereka berani untuk menentang amatir-amatir yang hebat ini. So we are open to every single talented people out there. Bagi penerbit TV Stars Nur Baizura Abu Mansur, idea tercetusnya apabila musim COVID-19 yang melanda dunia dan memberi kesan kepada industri tempatan. Oh, sebenarnya uh, bila kita dalam situasi pandemik sekarang ni, kita nak buat show, kita buat konsert yang gah. Tiba-tiba pandemik kita and justus just lah idea kat situ uh, untuk membuat online show. Why not kan? Memang agak sukar mencabar tapi uh, I take it as a challenge lah. Memang susah tapi kita buat yang terbaik. Kehebatan para peserta TV Stars akan menggegarkan kaca TV anda hanya di saluran 122 Astro dan MyFreeView. Baik, laporan itu tadi mengakhiri utama TVS malam ini. Saya Kemal Saleh dan saya Lukman Muhammad. Salam hormat dan jumpa, jumpa lagi. lagi.